Uh, jawapan saya telah ditanya soal ini di hospital lah sahabat yeah. saya yang bersalin. Saya katakan zaman sekarang kita ada video call, mm -hmm. so uh, harus kita uh, melakukan video call mm -hmm. dengan suami dan dia suami, dia mengazankan secara live. Mm -hmm. So itu sah di sisi syarak. Seperti mana kita boleh belajar ilmu berdasarkan TV yeah. dan uh, dan dianggap sah ni valid. Mm -hmm. Misalnya kita belajar cakap online. Boleh tak kita dapat degree CJ dan sebagainya? Sah. Hmm. Itu ada pengiraan dia. Sebab uh, ulama menyatakan dalam ilmu hadis, sah kita belajar riwayat hadis daripada seorang perempuan yang kita tak tengok wajahnya, hanya dengar suaranya. Hmm. ni fulanata min warail hijab. Saya mendengar hadis daripada seorang perempuan di sebalik hijab. Muka tak nampak dengan suara saja. So, dengan ini kita takrifkan sah azan dan iqamat untuk mengazankan bayi yang dilahirkan secara video call. Selesai masalah. Walaupun memanglah dia tak, tak ada di situ. Tapi kewujudan yang penting, dia live. Faham. Bukan rakam. Okey, Dia live <laughs> dan juga apa orang kata apa, apa suara adalah. So, cukup syarat. Hmm. Taib, katakanlah. Hmm. Suami tak ada. Hmm. Handphone pun tak ada. Lain seluruh pun semua tak boleh. Eh? Semua tak boleh. Hmm. Boleh tak isteri uh, orang perempuan mengazan? Hmm. Perempuan tak disyariatkan azan. Tetapi boleh tak dia azan? -hmm pendapat yang terkuat tidak bolehlah. Tapi pendapat yang lemah menyatakan dia boleh azan. Dan dia boleh iqamah eh, memang tak, tak ada masalah lah. So kalau kita pinjam pandangan yang lemah ini untuk dia azan tapi syarat dia azan selalu-selalu. Dia boleh azan. Katalah kalau suami pun tak boleh call, ambil pendapat yang lemah ni dia boleh azan. Tak ada masalah. Bukan untuk semayah, untuk baca budak-budak saja. -budak betul, betul, Dapat betul. penyelesaian dia. so, first kita suruh suami dulu azan. Suami pula tak boleh nak call, line tak ada, ataupun duduk dalam labor room tu tengok-tengok alamak mm -hmm. uh, kosong palang dia tu. So isteri boleh mengazankan tapi syarat dia slow. Jangan dia, dia buat so Allah boleh orang dia dia buat azan slow-slow. Uh, tapi kalau ke isteri tak larat, dia mm -hmm. baru bersalin. Letih. Dia pun macam terawang-awang. Mm hmm. Siapa nak beri azan? Doktor tu boleh ganti. Boleh saya? Tak ada masalah. Mm hmm. Boleh tak nanti suami dua tiga hari masuk dia nak azan? Tak ada masalah. sebab benda itu dia dia panggil apa? Sunnah mutlaqah. Maknanya dia apa tak dah luput terus dia boleh buat uh, selepas tiga hari tapi kalau apa dia doktor ataupun pembantu-pembantu doktor nak azan untuk mendengarkan azan kepadanya tidak ada masalah. So kita saya bagi empat empat ke tiga solusi. Tiga atau empat solusi tuan-tuan pilihlah yang mana satu. Itu resepi dia. Aha.